Okey, nama saya Faizal Puzaini binti Ibrahim, bekerja di Politeknik Kuching Sarawak sebagai pegawai teknologi maklumat. Paling saya suka adalah Google Keep. Yang pertama sebab dia satu saya boleh saya boleh menaip apa dapatan daripada mesyuarat kalau saya berada di sesi mesyuarat, dan dalam pada masa yang sama saya juga boleh share maklumat tu kepada anak-anak buah saya pada masa yang sama. Pengalaman saya menggunakan aplikasi-aplikasi yang dalam GWS ni, saya dah pakai dalam 7 tahun. Antara aplikasi-aplikasi yang saya telah cuba, Google Calendar, Google Chat, Google Space, Google Keep terutamanya, Google Docs, Google Meet.